kau ku miliki sejak dulu. Sebelumnya andai ku curah rasa hati, mungkin kini ku kan menangis. Ini kalau aku ikut highway ni mampum je. Kalau macam tu Kejap belakang selamat sikit. Tak sangkut jam kereta, tak ada. Tapi tu lah gelap sikit lah. Boleh lah jalan pedal ni. Time ni lah kau nak meragam eh. Kau nak apa? Nak syukur kampung? Okey. Macam tu lah jagi kita cari. Mana nak cari? Kau saya macam ni dah lah gelap. Asyik depan ni ada ni. Tengok depan sikit. Baik, jadi kita buka lagi. Siap lah. Bang, order bang. Bagi milo ais satu, nasi goreng kampung, kampung lebih. Tu je. Kenapa macam berada tadi tu? Lantak lah, perut lapar lah. Kita tunggu makan. Tapi kenapa buat tempat macam ni? Ada kedai makan? Beli apa aku? Janji perut kenyang. Lama sangat ni. Perut dah perut tu. Tak boleh jadi ni, aku rasa kita belakang panggil radio macam ni. Hey, bang. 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 Oh, bang. Ini awak seram pula tuan ni. Jom. Boleh tumpangkan saya, Encik? Pakcik buat apa kat sini? Cuma aku nak pergi. Bolehlah, Cik. Naiklah. Pakcik daripada mana ni, Cik? Bukan apa tempat tadi tu. Dah lah seram, Cik. Adakah patut saya order nasi goreng kampung, kampung lebih? Saya bayar aku. Dia buat aku cakap tu. Lagi satu, Cik. Tukang ordernya tak mesra langsung, Cik. Cik, diam je. Ni nak saya nak hantar sampai mana ni, Cik? Depan tu berhenti. Depan ni ke, Cik? Ini kubur, Cik. Bawa apa? Antara bahagian daripada ajakan para nabi dan rasul adalah al-iman. Yang pertama sekali adalah al-iman bil-ghaib.
iman kepada perkara yang gaib, yakni meyakini adanya sesuatu yang kita tidak nampak. Itu bahagian daripada iman. Bil ghaib alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi.